Abang ini dalam tahun 4 bulan lah rumah kat sini. Rumah lama tu terbakar daripada kita pitah. Daripada luasan dia panjang 30, lebar 20. PM baru beli rumah ni nanti lah kita suruh. Oh. Kita nak cari pemimpin ni, kita tak kira parti apa sebenarnya. Tapi kalau pemimpin tu membantu rakyat, pemimpin tu lah kita akan pilih.